wa man yudlil fala hadiyalah ashhadu an ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli alhamdulillah kita bertemu lagi pada hari ini menyambung perbincangan kita berkenaan dengan akidah dan secara khusus buku dua tulisan Dr. Abdullah Yassin ini adalah berkenaan dengan perkara-perkara yang merosakkan atau membatalkan iman dan pada minggu lepas kita dah masuk ke dalam isu al-ghulu al iaitu berlebih-lebihan dan yang kita bincangkan secara khusus maksud berlebih-lebihan itu adalah berlebih-lebihan dalam memuja memuji ataupun mengikuti seseorang sama ada dikarenakan dia punya diri dia sendiri memang benar-benar orang yang baik orang yang soleh ataupun kerana dakwaan pengikut-pengikutnya. Jadi kita kata di dalam memuliakan seseorang ini tidak boleh disebut bahawasanya tiada batasannya disebabkan hadis yang terke, yang masyhur daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam la tuturuni kama atratin nasara rabana maryam jangan kamu semua berlebihan berlebi dalam memuja dalam uh, apa memuji aku sebagaimana orang nasrani lakukan terhadap Isa putera Maryam maka dekat situ menunjukkan ada dia punya batasan dia tak boleh kita melampau-lampau sangat Begitu juga kita telah tengok uh, isu berkenaan ta'zim iaitu menyanjung ataupun mengagungkan ta'zim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga orang-orang yang soleh seperti sahabat radhiyallahu anhum dan begitu juga para tabi'in dan at-tabi'in boleh ke tak boleh bahkan dituntut menghormati kita bahkan dituntut bahkan kita kata di antara kewajipan kita terhadap mereka ini adalah menghormati mereka mengutamakan pandangan mereka mengasihi mereka mencontohi mereka begitu juga adab bila kita sebut orang-orang seperti selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita berselawat kat atas baginda kita sebut sahabat kita sebut radhiyallahu anhum jami'ah di atas mereka punya pengorbanan dan juga sumbangan mereka kepada Islam dan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka memuliakan mereka adalah perkara yang wajib Nah, bila kita kata ta'zim ni bukan kata ta'zim tak boleh. Boleh tapi ada batasan dia. Maka yang sepatutnya adalah kita letak kena pada tempat dia. Tak boleh terlalu tinggi, tak boleh terlalu rendah. Orang-orang Nasrani meletakkan Nabi Isa AS terlalu tinggi. Sehingga kan mula-mula dia kata anak Tuhan. Kemudian naik kepada Tuhan. Kemudian naik kepada uh, apa ni apa jelmaan Allah SWT. Ini berlebih-lebihan. Okay? Begitu juga kalau kita tengok orang-orang Yahudi dengan dengan uh, Nabi Isa alaihi salam. Yang ni pula ekstrem ke kiri pula. Mereka mengatakan bahawa Nabi Isa alaihi salam bukan nabi, bukan bukan rasul dan bukan juga uh, Tuhan macam didakwa oleh orang-orang Nasrani. Nabi Isa ni memang orang biasa saja, tak ada kena-kena dengan nubuah dan sebagainya. Yang ni pun melampau juga. Maka di situ kita Alhamdulillah orang Islam Meletakkan satu perkara yang pertengahan Kena pada tempat dia Nabi Isa AS adalah satu Rasulullah malahan salah satu daripada Rasulul Azmi tetapi dia bukan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebagaimana kaedah di dalam perkara ni terhadap Nabi Isa AS Maka begitu jugalah kita kata orang yang kurang dia punya darjat daripada Nabi Isa Kepada orang-orang yang salih dan sebagainya tak boleh kita berlebih-lebihan di dalam memujanya Wallahu ta'ala alam Baik, uh, hari ni kita masuk pembahagian Al-Ghulu tu, uh, tajuk ni pendek saja kita cuba habiskan. Lepas tu insyaAllah kita masuk bab taqdis iaitu memuliakan, lebih kurang juga dengan Al-Ghulu. Muka serat 137 tu, Al-Ghulu kata pengarang dibahagikan kepada tiga bahagian. Minggu lepas kita dah masuk dah, tapi tak apa saya ulang sikit sebab kita pun tak dapat masuk dalam sangat hari tu. Al-Ghulu dibahagi kepada tiga bahagian. Bahagian pertama, Al-Ghulu dalam ucapan... Yang kedua al-ghulu dalam perbuatan dan juga ghulu dalam i'tiqad iaitu kepercayaan. Bahagian yang pertama kata pengarang al-ghulu dalam ucapan iaitu melampaui batasan muj mujawazatul had ataupun berlebih-lebihan memuji dan menyanjung orang-orang soleh dari sudut ucapan sebutan kita. Bahagian ini pula terbahagi pada tiga jenis. Yang pertama yang disebutkan uh, al-ghulu yang termasuk di dalam syirik besar boleh jadi tak? Boleh. Umpamanya menyandarkan beberapa sifat uluhiyah kepada mereka seperti menyandarkan pengetahuan takdir di dalam luh mahfuz kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa dia kata sifat uluhiyah? Sifat uluhiyah maksudnya sifat yang hanya layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Sifat seperti mengetahui berkenaan takdir alimul ghaibi wasyahadah. <tuh> Itu sifat siapa tu? Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui perkara gaib dan juga segala perkara yang terzahir. Siapa punya sifat? Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila kita kata Nabi SAW pun tahu segala perkara gaib, gulu tu, melampau lah tu. Banyak dalam kehidupan Nabi SAW mengisyaratkan baginda tahu perkara gaib. Tetapi sekadar yang Allah Subhanahu Wa Taala beritahu pada dia. Okay. Sebagai contoh apa? Kalau kita tengok dalam suratul munafiqin sebagai contohnya orang-orang munafik ni saya ingat kita belajar dalam bab nifaq dalam uh, akidah aliman dulu orang-orang munafik ni bukannya kita kata nampak dia punya uh, dia punya apa dia punya penampilan tu sebagai orang munafik dia bukan macam tu pakaian mereka sama dengan pakaian orang Islam Penampilan mereka sama dengan penampilan orang Islam. Bila waktu solat, mereka pun datang solat sekali. Dan malahan kata Allah Subhanahu Wa Taala, bila baginda sallallahu alaihi wasallam tengok kepada orang-orang munafik ni terutamanya Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay ni bukannya kita kata tengok muka pun dah tahu penipu. Dia bukan macam tu. Itu cerita piramli kan, ya? tengok muka pun dah tahu muka penipu. Dia bukan macam tu. Dia bila dia dia punya uh, fizikal dia seorang yang segak Seorang yang tegak, tegak badannya, tegak rupanya, pakaian dia hebat, lidahnya fasih, bahasanya fasih. Dan bila dia berhujah, kata Allah Subhanahu SWT, memang orang akan tertarik bila dia berhujah tu. Orang akan apa? Dia punya hujah tu sangat-sangat meyakinkan. Lalu Allah Subhanahu SWT yang dedahkan pada hakikatnya mereka adalah munafik. Ini di antara perkara kita kata yang Allah Subhanahu Wa Taala beritahukan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka baginda tahu. Tetapi untuk kita kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tahu kesekalian perkara gaib yang tu bukan. Itu termasuk dalam al-ghulu dan kerana kita kata sifat yang mengetahui perkara gaib adalah sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ingat saya pernah sebut dulu berkenaan dengan syirik sifat. Apa dia syirik sifat? iaitu bila kita menasabkan mana-mana sifat yang sesuai hanya bagi Allah kita berikan kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita kata sifat mengampunkan dosa, kita kata yang boleh ampunkan dosa selain daripada Allah, kita boleh minta juga kepada roh orang yang alim. Nampak tak? Ini kita berikan sifat pengampunan dosa pada kepada Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada makhluk selain Allah. Lagi kita kata sifat uh, tadi apa ni apa? dalam kereta perjalanan balik tadi saya duduk dengar radio kemudian ada satu tu dia pasang apa syair kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan asyiklah. saya harapkan dia baca syair tu dia tidak faham kot maksud syair tu kot dia ingat orang bagi bab Rasulullah baca je lah kot kita doakan macam tulah sebab dia mendoakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam limpahkan selawat dan salam kurnia kepada baginda sallallahu alaihi wasallam kerana baginda inilah penyembuh kami dan yang menyembuhkan kami ini dia melampaulah melampau lah. Betul, hidayah yang Allah subhanahu wa ta'ala bawakan melalui Nabi SAW membantu kita betul. Tapi yang me menyembuhkan tu siapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Ada tak siapa-siapa yang boleh menyembuhkan selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala? Tak, boleh. Ubat cuma penyebab, doktor cuma penyebab saja. Usaha untuk kita kesihatan, jaga kesihatan, makan habatul saudak dan sebagainya. Ada hadis habatul saudak. Itu adalah kita punya usaha. Itu adalah penyebab. Yang menyembuhkan siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Ini di antara ghulu disebabkan dia letakkan sifat uluhiyah yang hanya layak bagi Allah, dia letakkan kepada selain Allah hatta kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau letakkan kepada baginda pun dikira sebagai syirik besar, kalau letak pada selain baginda lagi teruk lagi lah iaitu orang yang lebih bawah daripada baginda barangkali roh-roh orang yang alim barangkali nama-nama syekh-syekh yang tertentu ini semua termasuk dalam gulu yang dapat merosakkan tauhid kerana termasuk dalam syirik besar begitu juga dikata atau sebagai contohnya uh, mengatakan bahawasanya baginda sallallahu alaihi wasallam dapat menolak malapetaka petaka dur nabi sallallahu alaihi wasallam boleh tak tolak malapetaka? petaka tidak boleh itu semua atas izin Allah Subhanahu wa taala kalau baginda SAW dapat menolak bala betaka bagi kita, maka bagi sahabat baginda dah tolak dulu dah. kita tu. Berkenaan dengan tahun-tahun kesedihan yang tiga tahun tu ingat tak? Tahun dikepung. Dah boleh elak dah benda tu. Tahun kesedihan Abu Talib meninggal dunia. Meninggal dunia dalam keadaan kafir. Nabi dah boleh Islamkan dia dah. Tukarkan dia dah. Kalau lah kita kata keadaannya sedemikian. Boleh dielakkan segala perkara ni, orang-orang Mekah boleh diislamkan dalam masa satu hari saja, itu bukan sifat rasul. Rasul adalah seorang yang membawa ke arah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak mempunyai sifat uluhiyah, sifat ketuhanan. Ataupun dia kata menyebut bahawa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mendatangkan manfaat, jalabul nafa', iaitu kalau kita minta dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dia mampu berikan manfaat bagi kita manfaat dari segi tak kira lah kita kata murahkan rezeki ke ampunkan dosa ke terima taubat menunaikan hajat dan sebagainya itu bukan sifat Nabi SAW ataupun berdoa kepadanya atau memohon perlindungan kepadanya dan lain-lain lagi. Kalau menyandarkan sifat Allah iaitu sifat-sifat uluhiyah yang hanya layak bagi Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pun sudah dilarang, maka sudah tentu menyandarkan sifat uluhiyah Allah itu kepada salah seorang umatnya adalah lebih dilarang lagi. Jadi kita kata sebab Nabi SAW macam-macam mana pun memang sebaik-baik manusia apa betul lah. Kita kata Rasul Sayyidul Anam, Rasul yang mengetahui sekali Rasul, betul bagi Nabi SAW. Kalau semuli-muli orang tu pun kita kata, saya ingat masa uh, kita belajar akidat aliman tu, kita ada tengok kan apa ni syafaat yang khusus bagi Nabi SAW. Punya banyak syafaat yang khusus untuk dia, ingat tak? Antaranya dia yang dia yang memberikan syafaatul kubra kalau tuan-tuan ingat lagi kita ulang sikit iaitu bila uh, berhimpunnya manusia di padang mahsyar syafaat masih belum maaf bukan syafaat perhitungan masih belum terjadi lagi maka diminta daripada Nabi Adam diminta daripada Nabi Nuh diminta daripada Nabi Ibrahim daripada Nabi Musa daripada Nabi Isa untuk berdoakan kepada Allah agar dimulakan perhitungan semua tak mahu berdoa semua tak mampu doa kepada Allah Subhanahu Taala untuk memulakan perhitungan Siapa yang dapat mulakan baginda Nabi SAW? Ini sebesar-besar penghormatan ni. Doa Nabi SAW membuatkan sekalian anak Adam bermula dia punya perhitungan dia disebabkan doa seorang manusia yang bernama Muhammad bin Abdullah SAW. Ini satu penghormatan yang sangat besar. Begitu juga syafaat Nabi SAW pertolongannya kepada orang musyrik. Yang ni ulama' memasukkan dalam syafaat khas. Termasuk pengarang ni pun dimasukkan dalam syafaat khas. Sebab pada asalnya orang musyrik tak boleh dapat syafaat. Tetapi keisimewaannya, Nabi SAW, Allah izinkan dia untuk membantu siapa dia? Abu Talib. Disebabkan Abu Talib ni jaga dia lama Maka syafaatnya nak keluar daripada syurga Tak dapat lah Yang dia dapat daripada syurga yang paling bawah Naik ke syurga yang paling tinggi Ke Keismaan Nabi SAW Begitu juga apabila ahli syurga berhimpun di depan syurga Semua orang tak boleh masuk syurga lagi Setelah apa? Setelahlah baginda Nabi SAW yang datang Barulah umat lain semua boleh masuk syurga Masya Allah Penghormatan yang sangat besar tetapi dalam penghormatan yang sebegitu besar, sebegitu mulia yang Allah berikan pada Nabi SAW, masih lagi kita kata dilarang menyandarkan sifat Allah kepada Nabi SAW. Jadi kalau dah kepada sebaik-baik manusia, sebegitulah penghormatan yang Allah beri kepada dia, tak boleh nak minta kepada dia sebab dia pun tak mampu nak tunaikan. Apa lagi kata pengarang orang yang lagi bawah daripada dia. Ayah Pin ke Haji Kaha ke Siapa-siapalah kita kata Syekh-syekh ke Habaib-habaib ke Kita kata itu semua lagi lah jauh daripada Nabi SAW Baik itu yang pertama Jenis yang kedua kata pengarang Al-Ghulu yang dapat merosakkan kesempurnaan Tauhid Kerana ia termasuk ke dalam syirik kecil Yang pertama tadi syirik besar Apa beza syirik besar? Syirik besar ni mengeluarkan seseorang daripada eh, Dia punya keislaman dia ada pun syirik kecil ni dia tidak mengeluarkan tetapi merosakkan dia punya akidah dia. Umpamanya bersumpah dengan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ni bersumpah tuan-tuan tak tuan-tuan dan puan. -tuan, tuan -tuan, -tuan, tak boleh bersumpah dengan selain daripada nama Allah. Ada orang kata ustaz macam mana dengan Quran Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan makhluk? Itu sebab dia Allah Subhanahu wa taala dia yang menciptakan segala-galanya. Wal as wal fajr wan najmi kan. Itu Allah bersumpah dengan makhluk ciptaan dia. Itu hak Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia tidak boleh bersumpah dengan nama selain daripada nama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kalau kita sebut Wallah boleh, Warrahman boleh. Tetapi selain daripada nama Allah itu termasuk daripada syirik kecil. Tak boleh. Bersumpah dengan nama Rasulullah demi Rasulullah ataupun nama orang saleh demi Syekh Abdul Kadir Jalani ataupun ucapan seperti masya-Allah wa syaa fulan ini lagi lah hebatnya. ia adalah kehendak Allah dan juga kehendaknya si fulan tak boleh ataupun ucapan laula fulan la asabana kadza wa kadza yang bermaksud kalaulah bukan kerana fulan bin fulan tu maka pasti kami telah ditimpa bencana tadi tak boleh yang boleh berikan mudarat siapa dia Allah Subhanahu wa taala sahaja tak boleh kita nasabkan kepada manusia jenis yang ketiga al-ghulu yang diharamkan seperti menyifatkan seseorang dengan sifat yang baik yang tidak layak baginya tetapi tidak pula sampai ke tahap syirik besar ataupun syirik kecil. Umpamanya mendakwa seseorang bersifat pemurah ataupun dermawan padahal sebenarnya dia seorang yang bakhil. Oh yang ni mengampu kita kata kan. mengampu pun termasuk dalam ghulu juga iaitu sifatnya tak sedemikian. Tapi kita dakwa, kita sebut dia sebagai sedemikian. Orang yang barangkali bakhil tetapi dikata jujur, dermawan. Orang yang pengkhianat tetapi kita kata dia adalah jujur ataupun amanah. Orang yang pembohong tetapi kita kata dia sentiasa bercakap benar. Seorang yang pengecut tetapi kita dakwa dia seorang yang berani dan begitulah seterusnya. Sebab apa kita buat macam tu? Kau kata apa ni? Dah kalau dia sifat pengecut, kita katalah dia pengecut. Kata macam tu. Kalau dia pembohong, kita katalah dia pembohong. Kalau dia apa? Uh, kaki khianat, katalah dia kaki khianat. Kenapa kata, amanah? Allah, tuan-tuan dan puan kehidupan dalam dunia ni kadang-kadang orang dia ada kepentingan. Ataupun kadang-kadang orang tu dia suka orang tu bila dia dah suka, semua benda kawan tu buat betul belaka. Kita kata. Dan dalam pentas dunia kita hakikatnya sedemikianlah Baik politik, baik tak politik Sedemikianlah so, Kalau dah suka tu pembohong pun kita kata jujur eh dia ni <laughs> Kalau kita kata bakhil pun Tapi kita kata dermawan lah dia ni Dah begitulah seterusnya Bukan saja dalam bak kepimpinan Dalam bak apa-apa Okey Kemudian bahagian yang kedua dia kata Al-ghulu dalam perbuatan Iaitu melampau batasan mujawazatul had ataupun berlebih-lebihan memuji ataupun menyanjung orang-orang yang soleh dari sudut perbuatan kita. Bahagian ini terbahagi pula pada tiga jenis. Sama juga lebih kurang macam tadi. Yang pertama yang membawa kepada syirik besar. Umpamanya rukuk ataupun sujud ataupun bertawakal kepada orang soleh dan lain-lain lagi. Bersujud pada manusia ni tidak dibolehkan. Kita kata sujud ni dulu. Sekarang tak ada lah. Dulu kita kata sujud ni dia ada dua. Dia ada sujud penghormatan dan juga sujud ibadah dulu. Sebab tu kalau kita tengok apa ni wa id qulna lil malaikati sujudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Iaitu Allah Subhanahu taala sebut apabila kami sebutkan kepada para malaikat sujudlah kamu semua kepada Adam maka kesekalian mereka sujud melainkan melainkan iblis ada orang tanya Ustaz, macam mana Allah Subhanahu Wa Taala boleh suruh uh, malaikat sujud kepada makhluk? Itu soalan dia. Okey. Kita kata dia punya jawapan dia sama. Malaikat sujudnya kepada Adam alaihi salam sama seperti mak ayah dan adik beradik Yusuf alaihi salam sujud pada Yusuf alaihi salam. Wa rafa'a abawayhi 'alal al 'arsy wa kharru lahu sujada. Iaitu dia meletakkan mak ayah dia di atas dia punya apa? Sehingga sana dia sebagai penghormatan wa kharru lahu sujada lalu mak ayah dia dan juga sebelah orang adik-beradik dia semua sujud pada Nabi Yusuf alaihi salam. Itu dia punya soalan dia. Macam mana boleh sujud sedangkan dalam ni sebut sujud ni adalah syirik besar. Kita kata perkara ni merupakan syariat-syariat dulu sujud dia terbahagi pada dua iaitu sujud penghormatan dan juga sujud ibadah. Okey, maka sujudnya malaikat kepada Adam alaihi adalah sujud penghormatan, bukan sujud ibadah. Sujudnya mak ayah Nabi Yusuf alaihi dan juga sebelah orang adik-beradik dia adalah sujudnya penghormatan, bukan sujudnya ibadah. Okey. Kemudian kita kata habis tu sekarang kenapa dah tak ada dah? Sebab telah dimansuhkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat kisahnya dia pergi ke Syam. Syam ni dikuasai oleh empire Byzantine kan. Dan bila tentera-tentera Byzantine ni bila balik daripada peperangan, dia punya rakyat dia kena hormat, kena sujud pada dia tu, kena rukuk, kena apa, kena tunduk pada dia, kena hormat dia tu. Sebab apa? Inilah barisan-barisan tentera yang pergi berperang. Saya ingat kat budaya Jepun samurai dulu zaman apa zaman samurai dulu gitu juga eh, bila balik tu semua kena tunduk, semua kena apa? Sujud pada dia. Perkara ni bila sahabat radhiyallahu anhum tengok ni lalu balik ke Madinah, ceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka kata, Ya Rasulullah, kami pergi ke Syam, kami nampak bahawasanya bila tentera-tentera mereka balik, mereka punya rakyat semua ni rukuk, sujud pada dia punya tentera-tentera panglima dia, dia punya komando dan sebagainya. Lalu kami kata sama kami, kalaulah mereka ni manusia sujud pada dia, maka Rasulullah SAW lebih berhak lagi untuk manusia tunduk, tunduk pada dia. Tetapi kata Nabi SAW tak, tak boleh. Sujud pada zaman Nabi SAW telah dimansuhkan. Cuma saja kata Nabi SAW Sekiranya masih boleh bersujud Sebahagian lafaz menyebut Seandainya syariatku masih sama Seperti syariat Yusuf AS Maksudnya apa ketika tu masih Boleh sujud dari segi penghormatan Bukan ibadah, ibadah tak boleh Tetapi kata Nabi SAW Seandainya aku boleh suruh Sujud kepada sesama makhluk Saya ingat hadis ni masyur, tuan-tuan boleh sambung ke Aku suruh seorang isteri sujud pada Sujud pada suami dia, sahih hadis ni ada orang tolak hadis ni dia kata penghinaan pada wanita tu tak sah dengar orang. Lah. <laughs> yang ni kita kata sahih. Hadis sahih Hul Bukhari menunjukkan apa? Bukan suruh balik ni suruh sujud. Jangan. Bukan macam tu. Tapi nak tunjukkan penghormatan sebab orang yang jaga dia. Orang yang menafkahkan dia dan sebagainya. Okey. Jadi kesimpulannya sujud penghormatan kepada makhluk pada zaman kita ni. Syariat Nabi Muhammad SAW telah dimansuhkan tak boleh. Okey, yang boleh adalah ketika sebelum-sebelum tu, masa zaman Nabi Yusuf dan sebagainya, yang tu ada lagi. Sekarang tak boleh dah. Maka sekarang sujud ataupun rukuk ataupun bertawakal kepada orang soleh itu tidak dibolehkan. Baik, yang kedua, al-ghulu dalam bentuk perbuatan iaitu al-ghulu yang dapat merosakkan kesempurnaan tauhid kerana termasuk dalam syirik kecil umpamanya solat di atas kuburan. Solat dilarang di atas kuburan. Solat menghadap ke kiblat untuk solat jenazah boleh. Tetapi solat di atas kuburan dilarang. Malahan sahabat radhiyallahu anhum bila disebut meninggikan kuburan dalam hadis Ali tu, meninggikan kuburan sebanyak sejengkal, apa tujuan dia? Supaya orang tahu itu kubur dan tak boleh solat kat situ. Itu tujuan dia. Okay. Kalau kita tak tinggi kan kita buat rata Kod mari kan generasi kemudian Dia tak tahu Dia pun tara orang kata apa Tambak tanah buat masjid kat situ al oh, sudah, jenuh Tak boleh Maka sebab tu uh, ditinggikan sejengkal untuk nak tanda itu kawasan perkuburan. Tak boleh buat macam tu. Ataupun sujud ke arah kuburan ataupun membaca al-Quran di atasnya sambil berkeyakinan ataupun ee i'tiqad bahawasanya perbuatan tersebut yang dilakukan di kawasan perkuburan tertentu lebih afdal jikalau dilakukan di tempat lain. Yang ni ada kita tengok bawah tajuk tabarruk terlebih apa tempoh hari iaitu kita kata tempat-tempat yang ada keberkatannya. Kalau kita buat benda tu pahala dia digandakan Allah. Sebagai contohnya malam Lailatul Qadar Sebagai contohnya Masjidil Haram kan digandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kita kata untuk perkuburan tidak ada sebarang hadis yang kata kalau buat dekat situ maka diganda-gandakan ataupun lebih afdal. Maka lah ya just tak boleh buat sedemikian. Kubur ni sunahnya dibiarkan sepi bukan untuk tempat kita ibadah kat situ. Jenis yang ketiga kata pengarang Al-ghulu yang diharamkan jika kalau tidak sampai ke tahap dua jenis syirik di atas umpamanya menimbuk kuburan ataupun membuat bangunan di atasnya dan lain-lain lagi semua perbuatan tersebut hukumnya bidah ah kerana ia bercanggah dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahu Ada bahagian ketiga dan terakhir insyaallah sebelum kita masuk tajuk yang seterusnya al-ghulu dalam i'tiqad ataupun kepercayaan kita Iaitu melampaui batasan mujawazatul had atau berlebih-lebihan menyanjung orang soleh dari sudut iktiqat ataupun keyakinan. Di antara contoh al-ghulu jenis ini adalah al-ghulu dalam iktiqat ataupun keyakinan Nasrani sehingga mereka mengeluarkan Nabi Isa putera Maryam daripada sifat insan kepada sifat ketuhanan. Jadi saya ingat dari segi masalah kita umat Islam ni tak ada lah sampai sembah Nabi Muhammad SAW. Saya ingat yang tu tak ada lah kot. InsyaAllah harap-harapnya takkan ada lah sampai bila. Tetapi memberikan sebesedikit sifat ketahanan tu yang tu ada. Okay? Hatta kepada manusia sekalipun. Saya ingat umpamanya apa ni apa? perbuatan-perbuatan uh, Nasrani yang mensucikan ataupun berlebih-lebihan dalam asar-asar peninggalan Nabi Isa alaihi salam. Saya ingat mereka masih buat lagi sampai sekarang kot. Ada satu apa? Um, di antara penemuan terbaru tak silap saya 2010 ke lebih kurang barulah juga penemuan ni iaitu mereka dakwa mereka temu tempat di mana Nabi Isa alaihi salam dikuburkan lepas dia mati dekat salib tu. Sampai sekarang dekat Baitul Maqdis tu dekat Palestin tu dia bina balik. Balik ni boleh tengok dengan Google. Dia buat memang cantik sungguhlah dengan tengah tu kawasan dia percaya kuburan dan keliling tu dibangun bangunan dan sebagainya orang-orang Nasrani yang pergi berhaji haji dia lah bukan haji kita lah memang pergi semua tempat tu tabaruk dengan tempat tu itu dia percaya tempat Nabi Isa AS meninggal dunia ada ...baru ni saya baca dalam National Geography dia punya apa uh, dokumentari bukan naik tu Begitu juga kalau kita tengok asar peninggalan Nabi Isa, sebegitu juga mereka muliakan sehingga berlebih-lebihan. Ada kain uh, apa The Shroud of Turin dia panggil. Satu kain tu dia percayai bila Nabi Isa mati di salib tu, diletakkan atas kain tu, dibalutkan. Lalu mereka percaya darah yang ada pada kain tu adalah darah Nabi Isa AS. Vatican City simpan sampai sekarang. Dia anggap itu adalah satu benda yang mulia kita kata kan. Begitu juga dengan darahnya, dengan peninggalan apa-apa sahaja yang berkaitan dengan Nabi Isa AS, mereka bertabaruk dengannya. Sehingga kan kalau tak ada benda asal pun kiasan pun jadilah merupakan kepercayaan agama Kristian masuk Kristian ni di antara upacaranya adalah minum wine disebabkan wine tu arak tu dikiaskan dengan darahnya Nabi Isa alaihi salam saya ingat sampai sekarang kat sini Malaysia pun macam tu jugaklah kot dia punya amalan begitu juga makan roti cebisan roti roti ni anggap apa daging Nabi Isa alaihi salam masya-Allah ke apa huh. Tapi mungkin kita tengok tu kita gelak kita kata apalah roti bayangkan daging Nabi Isa alaihissalam. salam. Tuan-tuan dan kita sekarang pun dah ada orang buat dah tu. Ada orang dah buat darah baginda sallallahu alaihi wasallam, teguk darah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau tak dilarang perkara ni, saya khuatir 20 tahun, 30 tahun, hatta 100 tahun akan datang kita semua dah tak ada dah. Khuatir generasi berikutnya dah mula nak tiru macam yang Kristian buat tu. Kita kena ingat agama Kristian ni agama yang lebih lama daripada uh, syariat Nabi Muhammad SAW. So, Nabi Isa dia buat Islam, dia bukan buat Kristian. Tetapi setelah tu Kristian dibentuk dan dia punya revolusi tu dah lama sehingga sekarang. Saya khuatir kalau syariat Nabi Muhammad SAW, kita tak cegah benda ni daripada awal, kita khuatir 100 tahun akan datang, adalah orang ambil roti Arab ke apa, kata bayangkan daging Nabi SAW. Wa'ayyazubillah min zahalik. Bukan kata mencadangkan Tapi khawatir Sebab Kristian dah buat dah benda ni Makan uh, roti ni Bayangkan ia adalah daging Nabi Isa AS kalau makan tu Jiwa jadi suci Dosa diampunkan Ini semua masalah-masalah Iktiqat -masalah. Okay. Cuma risau sebab dia dah nampak gaya kita nak menghala ke situ Asar peninggalan Nabi SAW dimuliakan berlebih-lebihan Padahal benda tu semua adalah replika saja Bukannya apa? Bukannya benda asal pun kan Wallahu ta'ala alam Baik yang kedua, al-ghulu dalam i'tiqad ataupun keyakinan syiah terhadap Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an. Ha ni panjanglah cerita dia. Sebahagian daripada mereka ada yang mendakwa beliau adalah Tuhan. Yang ni ekstrem syiizm lah. Ada pula yang mendakwa beliau maksum terpelihara daripada segala dosa. Ini i'tiqad syiah. Kalau kita nak tengok secara ringkasan, saya bab syiah ni saya minat eh. Tapi secara ringkasan saja. Kalau kita tanya apa dia perbezaan paling besar di antara syiah dan juga dengan ahli sunnah wal jamaah kita kata banyaklah kita saya ingat tuan-tuan mesti ada paling kurang uh, pengetahuan asas berkenaan syiah saya ingat tahu lah kan iaitu mereka mengagungkan ali bin abi talib dengan fatimah radhiyallahu anha uh, mereka apa membolehkan nikah muta'ah nikah tak ada wali perempuan tu yang menikahkan diri dia sendiri tu dia memang yang ni memang masalah dia rum yang menjadi masalah di Khum Tuan-tuan dan puan tahu tak Antara AIDS tertinggi dunia memang Iran pun <guluh> Sebab dia boleh nikah mutu'a Pelacuran tak boleh nak dikawal Sebab apa? Kami bukan pelacur, kami nikah mutu'a Pelacur tu pergi kata Aku nikahkan kamu, angkah tukar nafsi Aku nikahkan kamu dengan diri, diri aku sendiri Untuk berapa-berapa ringgit Untuk tempoh 2 jam Diingatkan macam orang kata apa? Budak-budak main bot ke apa gitu, kan? Dengan tempoh 2 jam Jojang kerebang-kerebung, kerebang-kerebung. Aku ceraikan kamu. Habis kita punya perkahwinan sampai sini. Bila pihak berkuasa tangkap, kamu ni pelacuran. Kami bukan pelacuran. Kami muta'ah. Sudah cerita. Ini di antara fekah syiah. Banyaklah dia punya perbezaan. Saya ingat hatta hampir semua perkara berbeza syiah dan al-sunnah wal-jamaah. Tetapi dalam banyak-banyak perkara tu apa dia yang paling utama sekali... Yang mana saya berani kata kalau tak ada kepercayaan ni di sisi syiah, maka tidak ada syiah di atas muka bumi. Benda yang paling besar, dia punya rukun, dia punya tiang paling utama adalah masalah imamah. Masalah kepimpinan. Okay? Kenapa kita kata yang tu paling besar Ustaz? Sebab kalau bukan masalah kepimpinan, syiah tak ada atas muka bumi ni. Sebab kemunculan syiah di muka bumi adalah disebabkan oleh faktor politik. Dulu syiah, dia bukan mazhab akidah, dia mazhab politik. Okay? Ada sekumpulan menyokong Ali bin Abi Talib ketika berperang lawan Muayyah bin Abi Sufyan. Itu saja solatnya macam biasa, puasanya macam biasa, semua macam biasa saja. Tetapi dengan revolusi tahun, bida'ah demi bida'ah dalam akidah dia sehingga membentuk akidah syiah. Dan di dalam masalah imamah ataupun kepimpinan ni pun mereka gulu. Iaitu mereka sebut bahawasanya Ali bin Abi Talib radhiyallahu an merupakan seorang yang maksum merupakan seorang yang menggantikan Nabi SAW dia punya kedudukan sama ataupun lebih daripada Nabi bezanya dia tidak diberikan nubuah dia tidak diberikan status kenabian tetapi dari segi dapat wahyu dari segi dapat ilham dari segi maksum yang tu semua sama dengan Nabi SAW yang ni gulu melampau bahkan bila dia punya tahap melampau tu dah berlebih-lebihan kalau kita tengok riwayat-riwayat yang terkemuka dalam buku-buku Syiah -buku kita kata sangat-sangat melampau hatta kepada Ali hatta kepada Fatimah ada satu hadis palsu yang diriwayatkan oleh Kulaini dalam buku dia Usulul Kafi dia kata Allah Subhanahu Wa Taala sebut pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya Muhammad tidaklah aku ciptakan kamu melainkan kerana aku ingin menciptakan Ali bin Abi Talib tu dia maknanya Ali lebih tinggi daripada Nabi SAW Dan tidaklah aku menciptakan kamu berdua Ali dan juga Muhammad Melainkan kerana aku nak menciptakan Fatimah La ilaha illallah Banyaklah dia punya hadis-hadis dia Begitu juga dengan di diriwayatkan oleh Al-Qulaini juga Ni hadis ni Banyaklah hadis-hadis palsu dia Tapi ni saya kumpul yang memang kita tengok pun Allah Ngarut sungguh kita tahu Ada satu hadis tu Dia punya imam dia Dia dakwa imam ni syiah Tapi dia bukan syiah Dia alu sunnah yang muktabar Ja'far Sadiq dia ulama meninggal dunia pada tahun 148 Hijrah. Anak um, kita kata dia sangat baik rapat dengan Al Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala. Pandangan dia mu'tabar di dalam bidang fiqh. Ja'far As-Sadiq ataupun nama sebenarnya Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Dia keturunan Ali bin Abi Talib daripada cucu yang keenam. Jadi dia kata Ja'far As-Sadiq ni kalau kita tengok dalam buku-buku Syiah, riwayat dia bukan daripada Nabi. Riwayat dia daripada Ja'far As-Sadiq. Lalu ini semua pembohongan lah. Sebab tu kata Ibn Taymiyah. Dia kata manusia yang paling orang banyak berbohong berkenaannya adalah Ja'far al-Sadiq. Dan pembohongan itu datang daripada Syiah Imamiyah. Apa dia kata? Bahawasanya suatu hari ada orang datang pada Ja'far al-Sadiq. Lalu orang ni sebut, dia kata, Ya Ja'far, Ya Abu Abdullah, sesungguhnya aku sangat-sangat kasihi kamu dan aku beriman dengan kamu punya imamah kepimpinan, keimaman kamu. Lalu Ja'far al-Sadiq dikatakan dalam hadis tu so balas pada orang tu. Dia kata, tak. Dia kata, kamu bohong. Dia kata. Dia kata pada kawan tu, tak. Kamu bohong. Lalu dia kata pada Ja'far al-Sadiq, macam mana kamu tahu kalau aku bohong ke aku tak bohong? Lalu Ja'far al-Sadiq kata, sesungguhnya bila Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan alam ni, dia menciptakan kami para imam dulu. tu dia. Maknanya dua belah orang tu. Ali, Fatimah, Hassan Hussein dan keturunan sehingga Muhammad bin Hassan al-Mahdi al, al Muntazar. Jadi 12 orang ni termasuk dengan Fatimah dia kata kami dihimpunkan lalu kami ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mana dia roh orang beriman dan mana dia roh orang tak beriman. Dan ketika aku tengok tu roh orang beriman dan roh orang tak beriman, aku tengok di kalangan roh orang beriman aku tak nampak roh kamu. Tu dia ini memang melampau power betul ya. Aku tak nampak roh kamu dalam golongan orang beriman. Jadi sebenarnya kamu ni orang munafik. Aku tahu kamu sebenarnya tak beriman dengan imamah dia. Ini yani al-ghulu. Bila kita dengar benda-benda macam ni, kita rasa macam ustaz insya-Allah saya tak ikutlah kuat benda mengarut macam tu. Masalahnya bukan sekarang. Masalahnya adalah selalu saya sebutkan baru ni dalam 4 hari lepas ada sahabat saya tanya dia kata siapa yang mengasaskan Syiah. Saya kata Syiah tidak diasaskan oleh satu individu. Dak dia diasaskan melalui uh, pergolakan masa yang melalui evolusi yang panjang Daripada zaman Ali bin Abi Talib, daripada zaman ha Osman Hatta Kemudian zaman Ali, kemudian zaman Muawiyah Dah habis zaman Muawiyah, uh, Muawiyah zaman Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib Lepas tu turun-turun ke bawah lagi Sehinggalah ke sekitar tahun 126 Hijrah di Kufah Pada zaman Zaid bin Ali yang merupakan uh, cucu pada Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib di situ baru nampak pembentukan Syiah tu mula nak membentuk satu mazhab yang lengkap. Tahun bila? 126 Hijrah. Lebih kurang, takriban lebih kurang macam tu. Jadi Syiah bukannya hari ni tak ada Syiah, esok ada Syiah, bukan? Tetapi kita kata hari ni tak ada Syiah, esok ada usul Syiah. Tuan-tuan boleh faham? Hari esoknya bertambah usul dia. Hari esoknya bertambah satu usul dia. Akhirnya bergolik bergolik golik sehinggalah kepada 100 120 Hijrah masa tu baru terbentuknya satu mazhab yang mengkafirkan Abu Bakar dan Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Jadi yang saya nak cerita tu apa dia? Dia tidak muncul semalaman. Maka sebab tu, kaedah dalam Islam, kita ada kita panggil kaedah sadduz zari'ah. Iaitu benda-benda yang pada akhirnya kita nampak boleh jadi benda yang teruk, awal-awal ni kita pancung siap-siap lah kita tu. Itu sadduz zari'ah. Sebab tu, benda-benda cerita macam telan darah Nabi SAW. Sapu muka ke kelambu makam Nabi SAW minta ke makam nabi sallallahu alaihi wasallam ambil capal gomol pak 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 letak atas kepala benda-benda ni semua sekarang mungkin kita boleh gelak lagi tetapi macam mana 100 tahun akan datang? Macam mana 200 tahun akan datang? Waktu kita semua dah tak ada dah. Adakah benda tu akan kekal sekadar minum darah ataupun masa tu dah ada buat air sirap ke apa bayangkan ni darah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka minum darah ni dosa kamu diampunkan Tuhan kamu pasti masuk syurga tak mustahil ke 100 tahun akan datang akan akan muncul benda-benda ni itu tujuannya. Selalu saya sebut kalau kita ni datang, kita belajar akidah, kita bincangkan, pastikan kita ada satu objektif yang memang sangat-sangat jelas. Kenapa saya nak belajar akidah? Di antara dia punya sebab dia adalah kita nak kenal pasti benda ni daripada peringkat awal, awal-awal lagi, terutamanya anak cucu kita. Kita nak ajar bagus-bagus lah. Jangan nanti takut kita tak ada kan dia pula pi percaya pula dengan benda-benda macam ni. Iktiqad iktiqad hulu yang kita gelakkan orang Nasrani. Kita gelakkan Syiah tapi sedar tak sedar sekarang dah mula nak masuk menular dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi baik-baik perkara ni, dia tak masuk sekali goh. Saya kira kalau syiah pun, dia takkan datang dekat tuan-tuan dan perempuan yang kata, saya syiah, jom join saya. Dia takkan cakap macam tu. Syih Anan Arur, anak murid pada Syiah Albani. Dia uh, uh, ulama Syria. Dia berikan satu amaran pada kita. Dia kata ahlul uh, dia kata disebut kepada ahlul Iraq dia kata kami dah kena lama dah berkenaan orang Syiah ni dia kata. Dan dia berikan juga amaran kepada muslimin dunia. Dia kata bahawasanya Syiah ni bila dia datang pada kita, dia tak akan sebut terus kami ni Syiah, kami mengkafirkan Abu Bakar dan Omar dan mari ikut join kami. Dia tak akan sebut gitu Abadah sampai bila-bila. Apa dia buat? dia akan datang kat kita dia akan kita dia akan kata kami pencinta ahlul bait itu perkataan pertama dia wallahi saya tak buat apa-apa yang ni memang Syekh Anan yang sebut saya ulang saja dia akan datang kat kita dia akan kata apa saya pencinta ahlul bait apa dia pencinta ahlul bait Maknanya, pencinta ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pun dah orang cakap pencinta Ahlul Bait, takkan kita nak kata saya pembenci Ahlul Bait? Mana boleh? Hal Imam An-Nawawi dalam Riyadhus Salihin memasukkan satu bab mencintai Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama dia akan kata bahawasanya kita pencinta Ahlul Bait, maka orang pun makin dapat sambutan. Terutama punya bila dia pula mengaku saya keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang nak tergelaknya kita kata ada individu-individu yang dah lama dah terkenal kita tak ada pun dia kata dia ni keturunan Nabi ke apa Tapi bila ramai tiba-tiba keturunan Nabi Tiba-tiba dia pun kata saya semak saya punya keturunan Oh rupanya saya keturunan Nabi SAW Saya, tuan-tuan saya pun keturunan Nabi Nabi Adam AS <gasi> Semua daripada kita keturunan Nabi Nabi Adam AS ia, dia punya peringkat pertama dia Dia akan kata kami pencinta ahli baik Saya khawatir sebab saya tengok kat setengah tempat Ni dah ada dah Betul macam Sheikh Hanan sebut. Dia akan kata kami pencinta ahlul bait dan dia tak akan sebut benda lebih dia tu. Peringkat kedua, bila dah orang makin sayang ahlul bait, makin sayang pada dia, mereka akan sebut ahlul bait mazlum. Mereka akan sebut ahlul bait ini orang-orang yang dizalimi, mereka kata. Sebab hak mereka tak dapat, ada orang ambil hak dia, dia tak cakap siapa, dia kata ada orang. Ada orang ambil hak dia, ada orang menafikan hak dia, ada orang yang tindah dia, ada orang yang benci, tak suka dia dan sebagainya. Kita pun macam, oh, alul baik ni ada orang benci. Kita benci pada orang yang benci alul baik. Oh, kita pun mula sentimen macam tu. Mari pukulan ketiga, kata Syed Anan, dia akan sebut, orang yang menzalimi alul baik tu adalah sahabat radiyallahu anhum itu dia punya da'iyah dia Dia tak akan langkah pertama datang-datang Tuan-tuan, Abu Bakar dan Omar tu sebenarnya kapiak Dia tak akan cakap macam tu Dia akan kata, marilah kita mencintai ahlul baik Dia akan sebut macam tu Jadi ni kita kata benda-benda yang saya sendiri pun dari segi kajian cuba nak apa mendedahkan benda-benda macam ni lah ini di antara itiqad-itiqad hulu syiah nak cerita bak syiah ni saya ingat tak habis kot panjang kot tetapi nak menceritakan okay, dia punya keyakinan utama adalah berkenaan maksumnya imam-imam mereka ha, bermula dengan Ali bin Abi Talib yang mereka paling suka dua Ali dan juga Hussein oh itu paling suka Hassan dia kurang suka sikit <laughs> kenapa kisah dia ini kisah tambahan lah Kenapa Syiah kurang sebut nama Hasan? Dia selalu sebut Hussein, betul tak? Sebab tu kalau ada orang dia tanya <laughs> saya kalau dia, dia kata dia buat kajian Syiah lepas tu dia tanya kat tuan, tuan Hasan dengan Hussein ni siapa adik siapa abang? Soalan ayah. tu pada dia, dia tak tahu sangat. <laughs> ya abang Hasan, oh adik, adik Hussein. Yang Syiah suka siapa? Hasan ke Hussein? Hussein. Sebab kisah dia Hasan ni lepas um, Hasan ni lepas Ali bin Abi Talib uh, radhiyallahu anhu meninggal dunia Uh, sebahagian riwayat menyebut bahawasanya Hasan dibai'ah menjadi khalifah oleh penduduk Kufah. Okey, ini satu fakta dalam sejarah. Dia dibai'ah menjadi uh, apa ni menjadi khalifah oleh Ahlul Kufah. Adapun Muawiyah diberikan bai'ah oleh penduduk Syam sebagai khalifah yang baru. Maka ni pertama kali kata Dr. Yasir Qadi, pertama kali dalam sejarah Islam dua khalifah dilantik secara serentak. Tak pernah jadi sebelum tu. Lalu cemas nak bertembung antara dua ni. Bila nak bertembung antara dua ni, tiba-tiba Hasan turun daripada kuda dia. Dia bagi pada Muawiyah, dia kata ambillah jawatan khalifah if'al kama tasya. Buatlah macam-macam mana kamu nak, aku tarik diri sebab aku tak larat dah kita perang sama sendiri. Lalu tindakan dia ni dipuji oleh sahabat radhiyallahu anhum jami'ah sebab dia, dia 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 mengalah kita kata kan. Beri jawatan pada Muawiyah. Di sini menyebabkan Syiah tak suka pada Al-Hasan. Sebab kalau ikutkan dia patutnya al Hasan perang sampai menang Sampai dia jadi khalifah Lalu mereka sebut pada al Hasan Kenapa kamu pergi bagi jawatan pada khalifah Anta lasta bi Amirul mu'minin Anta muzillul mu'minin Dia sebut Dia sebut pada cucu Nabi tu Dia kata apa Kamu bukan amirul mu'minin Kamu bukan khalifah Kamu muzillul mu'minin Muzillul mu'minin Maksudnya penconting arang ke muka orang-orang beriman kata Hasan dia kata ...menconteng arang ke muka sendiri lebih aku sukai daripada neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab tak habis perang sama sendiri. Sebab tu Syiah tak sebut Al-Hasan. Walaupun dalam akidah mereka, mereka kata Al-Hasan adalah maksum, tetapi satu soalannya mereka tak boleh jawab hatta sehingga sekarang. Kalau kita tanya kalau Al-Hasan itu maksum, kenapa dia memberikan bai'ah pada Muawiyah? Ni memang pukulan baru lah saya bagi kat tuan-tuan. Kalau quote lah Harap-harap tak jumpalah Syiah kan. Tapi kalau jumpa tanya macam tu. Kalau Al-Hasan itu maksum, kenapa dia berikan bai'ah kepada Muawiyah? Kalau dia pusing-pusing, tanya benda yang kedua. Kalau Ali itu maksum, kenapa dia berikan bai'ah pada Abu Bakar, Omar dan juga Osman? Sepatutnya kalau dia pengganti Nabi, dia peranglah dapatkan dia punya jawatan dia. Betul tak? Tapi tak. Dia berikan bay'ah pada Abu Bakar. Dia berikan bay'ah pada Omar. Dia berikan pada bay'ah pada Osman. Malahan dia duduk di dalam majlis syurah Abu Bakar, Omar dan juga Osman RA. Okay, ini benda-benda kekeliruan dalam sejarah lah. disebabkan syiah ni, dia gulu melampau sangat dalam meninggikan orang soleh terutamanya Ali bin Abi Talib RA. Baik. Yang ketiga, al-ghulu sebahagian golongan sufi ataupun tarekat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada di antara mereka yang mendakwa bahawa baginda dicipta daripada nur atau cahaya dan alam maya ini pula dicipta daripada nur, nur Muhammad. Nur Muhammad ni oh cerita dia macam ni. Um, tuan-tuan dan puan -tuan -tuan tahu tak agama agama apa? Taoism. Taoism apa ni um, Taoism ala yang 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 kung fu yang apa? Yang bulat tu. Oh. Lepas tu yang satu hitam, satu putih Yang yin and yang tu Alah yang selalu kung fu main kan? <laughs> agama Taoism Agama Taoism, siapa Tuhan dia? Itu so, soalan dia Agama Taoism, siapa Tuhan dia? Kalau agama Kristian, kita tahu Tuhan dia siapa? Nabi Isa AS dengan roh Jibril uh, Ruhul Kudus ataupun Jibril alaihissalam Kalau dalam agama Hindu, kita tahu siapa Tuhan dia. Itulah dia yang, yang the big three tu. Brahma, Vishnu, Shiva dan juga 33 juta Tuhan yang lain. Oh banyak tu. Kalau dalam agama uh, Buddha, kita kata yang dia sembah, yang dia ibadah tu siapa dah? Buddha. Uh, itu cerita lain lah. Okey, kalau dalam agama Tao, siapa Tuhan dia? Tu soalan dia. Jawapan dia, dalam Taoism tidak ada Tuhan. Okay? Agama Tauizm, kalau kita Islam menyembah satu Tuhan, kita gelar diri kita sebagai monotizm. Betul tak? Kalau orang yang menyembah banyak Tuhan, kita panggil politizm. Betul tak? Tauizm ni adalah agama pentizm. Pentizm maksudnya dia tidak ada Tuhan, tetapi dia mempercayai alam ni sendiri hidup. Boleh faham? Bulan, bintang, bumi, matahari, cakrawala, alam semesta, langit, itu semua hidup. Okey. Kenapa saya cerita bab Tawizm? Sebab konsep Nur Muhammad yang dibawakan oleh Ibnul Arabi pada hakikatnya nak membawakan istilah pentizm, membawakan konsep pentizm tetapi versi Islamik. Itu saja cerita dia. Maka dia sebut bahawa Nur Muhammad yang mana yang Tawizm tadi tu, yang dia sebut alam ni adalah suci, alam ni adalah murni, alam ni sendiri adalah Tuhan. Tuhan imej tak ada tapi alam ni adalah Tuhan maka konsep nur Muhammad persis seperti konsep yang dalam tawizm tu iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan nur Muhammad nur Muhammad bukan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nur Muhammad adalah alam ni alam ni hidup dan nur Muhammad ni dia meletakkan diri dia dalam diri para rasul dan rasul yang paling sempurna nur Muhammadnya adalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu konsep dia Okey jadi dia sebut bahawa nur Muhammad ni adalah alam ini sendiri satu bentuk entiti yang besar entiti yang suci maka entiti inilah ada dalam diri setiap orang jadi kalau seseorang tu uh, dia dapat ber masuk atazan eh? ha, kita bagi ruang takazan saya saya sambung sikit bagi nur Muhammad insyaallah baik maka konsep nur Muhammad ni pada asalnya nur Muhammad ni bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cuma saja Nabi Muhammad sebahagian daripada Nur Muhammad Iaitu Allah ciptakan Nur Muhammad Dan semua benda tercipta daripada Nur Muhammad Itu dia punya idea dia lah Kalau pening sikit pun tak apa Saya pun nak faham benda ni saya ingat Sehari suntuk kot saya baca buku segala jenis buku Pening pala lah, sekali Rupanya Nur Muhammad tu adalah konsep pentizm dalam Islam Itu saja dia nak cakap Tapi bahasa dia berbusing-busing Kita kata kan Jadi Nur Muhammad ni macam mana ustaz? Ada ke? Tidak ada sebarang dalil kalau ada benda yang sebesar tu lah akidahnya alam ni diciptakan daripada Nur Muhammad. Mestilah Nabi SAW dah beritahu dah dekat kita. Tak pernah pernah disebut oleh Nabi SAW. Bahkan yang bahaya konsep Nur Muhammad ni apa dia? Bila dia dah naik-naik-naik dia punya makam tu. Akhirnya dia mula mendakwa apa? Dalam diri dia, dia dapat kesan cebisan Nur Muhammad dalam diri dia. Lalu dia pun mula dapat bersatu dengan Nur Muhammad diri dia ni dalam diri dia. Dan disebabkan Nur Muhammad ni berasal daripada Nur Allah, maka dia berasa dia telah bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang jadi wahdatul wujud tu. Apa dia wahdatul wujud? Banyak konsep dia tapi salah satu konsep yang disalah fahami, yang disalah gunakan adalah seseorang itu dapat berhubung dengan Nur Muhammad dalam diri dia, lalu dia dapat berhubung dengan Allah, dia bersatu dengan Allah, kewujudan dia sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau yang ni kita kata ghulu melampau ah. Bila dah bersama dengan Allah tu mulalah solat, tak payah puasa, tak payah apa, tak payah, orang pun kena ikut cakap dia. Wallahu taala alam. Itu seber sedikit berkenaan Nur Muhammad. Tu saya ingat menarik juga tu perbincangan dia sebab uh, fenomena dalam negara kita dulu memang kecoh juga bab apa? Uh, Nur Muhammad ni. Uh, kalau tuan-tuan pernah ingat uh, Nur Muhammad, Wahdatul Wujud, konsep makam tujuh, ingat tak? Benda-benda uh, tu kita kata berkaitanlah dalam bab Nur Muhammad ni. Baik, yang terakhir insyaAllah, minggu depan kita masuk bab takdis ni. Yang terakhir dia kata, Al-Ghulu, sebahagian umat Islam terhadap orang salih dan syih-syih sufi dengan dakwaan bahawa mereka semua maksum, oleh itu semua pandangan mereka mestilah diikuti walaupun tanpa dalil. Demikian juga etikat bahawa mereka dapat menghindarkan daripada malapetaka yang akan menimpa seseorang. Saya ingat sekarang ni mungkin agak berkurangan perkara ni. Tapi wallahi yang saya khuatir sekarang adalah kepercayaan apa-apa hadis yang keluar daripada mulut guru dia Pasti sahih Yang ni tak sah buat lah yang macam tu Saya cakap terang-terang ni Bertanpa saya merendahkan sesiapa Saya pun belajar daripada beberapa orang juga Dan nak kata semua manusia Yang ada di keluar hadis yang semua yang sahih saja Memang tak ada lah tuan-tuan Mesti ada juga terselit silap-silap ke silap pandangan ke silap hadis ke Tapi yang jadi sekarang adalah kalau sekalipun hadis tu telah disenaraikan dalam buku-buku hadis palsu seperti al-mawdu'at tulisan Ibnul Al Jauzi seperti Silsilatul dhaifah tulisan Syekh Albani ataupun banyak lagi lah buku himpun ataupun apa lisanul mizan tulisan Ibnu Hajar buku-buku uh, yang menghimpun hadis palsu ni hadis yang kadang-kadang ada orang sebut termasuk dalam senarai hadis-hadis palsu ni Ulama dah lama dah kata hadis ni palsu, tak ada sanad. Tapi bila guru dia riwayat terus dia kata dak guru saya dapat sanad lain bersambung dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ni pun gululah juga. Okey, dia tidak ada masalah. Kalau dia kata saya ada sanad yang bersambung dengan Rasulullah, boleh tak tuan-tuan? Boleh tak ada masalah. Tetapi saya nak pesan bahawa sebenarnya kesahihan hadis ni tidak boleh dipastikan sahih melainkan setelah mencukupi lima syarat. Selagi tak cukup lima syarat, tak kiralah siapa bagi, dia tak sahih. Okey, iaitu apa lima syarat tu? Diriwayatkan dengan sanad yang bersambung, Perawi di dalamnya semua siqah, semuanya dhabit tanpa sebarang kecacatan dan hadis itu bukan syaz iaitu tidak bercanggah dengan hadis yang lebih kuat daripada dia. Tak cukup lima syarat ni, tak kira siapa keluarkan. Kalau kita nak tanya hadis ni mana rujukan dia? Siapa perawi dia? Apa status dia? Sesiapa pun sebut tuan-tuan ada hak untuk tanya. Ingat ni. Bukan kita kata, oi dia ni alim Serban dia 5 kilo <laughs> Janggutnya setengah meter Dia sebut hadis ni asalnya hadis palsu Tapi sebab nampak gaya alim ni Maknanya hadis ni sahih betul Minta janganlah buat macam ni Ada hak, boleh tanya, tanya ya syekh Kata tadi syekh baca hadis ni Saya uh, saya tak berapa arif buat hadis Hadis ni kat mana periwayat dia Boleh tak tanya macam tu, boleh tak ada masalah Janganlah tembak siap syekh, apa ni hadis palsu syekh ha? Dajjal lah, Susah so, sebut macam tu Tetap beradak tanya mana hadis ni mana periwayat dia saya nak uh, saya tak berapa uh, apa uh, mahir dengan hadis ni terima kasih beritahu saya nak cari dengan lebih lanjut boleh tak tak ada masalah okey kadang-kadang kad, uh, ada pendakwah yang benar-benar ikhlas kalau kita beritahu dia hadis ni kajian saya saya tengok hadis ni tak ada sana yang sahih dia akan terima kasih pula kat kita di situ nilai keikhlasan seorang pendakwah dia silap orang tegur dia terima kasih itu nilai keikhlasan dia Okey wallahu taala alam. Saya ingat sampai sini saja insyaallah. Uh, minggu depan kita akan sambung seperti biasa dan hari Ahad ni pun insyaallah jalan seperti biasalah. Okey. Baik, ada soalan sebelum kita bangkit. Insyaallah. Tak ada. Eh? Baik, kalau tak ada kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم سلام عليكم ورحمه الله وبركاته